Yo, mana beri nampak hari Jumaat di main. Kati kerja ini, bari hijau pikir ni. Ini, ada apa ni mah, mana kali kali mah mi papu mu. Kali kuai me on, bagam uyan ini punuk ke. Kali kuai me on, ngokam uyan ini punuk ke. Mereka aku ni nampak abang mereka angkat kau di makin kene. Ima bana ama ima kin kene. Tepan ama ima ima kin kene. Yang nampak iara mana ini? Jaga di boy ni ya, kuaben kor baca fail, jaga jaga kuaben kota fail, baku ni, kaya poku ni, u bebe kuda mister, u makaji, aben kota fail, yang ni barang mana? Yo,